بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أجزل للطاعين الثواب وأنذر العاصين شديد العقاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي من العذاب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بأسمع دين وأفصح كتاب، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه خير آل وأكرم أصحاب. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Ayuh, marilah kita jauhi apa jua larangannya dan kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah tajuk khutbah Jumaat hari ini akan membicarakan tentang bulan Ramadan ialah bulan kembali kepada fitrah. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah, waktu yang bergerak menurut peredaran matahari dan bulan adalah aturan kehidupan yang diatur Allah Subhanahu wa ta'ala dengan begitu tepat dan teliti. Demikianlah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengatasi segala sesuatu, dan tiada sesiapa pun yang dapat menghalang ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mengurniakan kita umur, kesempatan dan peluang untuk bertemu dengan Ramadan tahun ini. Allah jualah yang menentukan bahawa setiap Ramadan yang datang itu pasti ada penghujungnya. Berbagai anugerah telah dibentangkan kepada kita untuk direbut sepanjang sebulan ini. Dengan lebat mencurah-curah siraman rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan pintu taubatnya terbuka seluas-luasnya, dengan amalan-amalan kita dilipat gandakan ganjaran seperti yang dijanjikan olehnya. Maka sebagai insan yang beriman, pastinya hati kita telah tersentuh dengan kelembutan Ramadan ini. Kita telah merasakan kebahagiaan dan keindahannya. Kita telah menikmati kemuliaan dan keagungannya. Telah kita hirup lautan kedamaian di sebalik segala keresahan yang masih mencengkam jiwa. Telah kita menangis dalam dakapan kasih Tuhan yang maha lembut saat kita insafi segala dosa, saat kita adukan segala kelemahan yang kita ada, saat dengan malu kita memohon bantuan dan perlindungan untuk perjalanan hidup seterusnya. Namun Ramadan akan tetap berangkat pergi sekali lagi, meninggalkan manusia dengan bekalan masing-masing yang telah sempat mereka usahakan sepanjang bulan ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Ramadan kali ini hanya tinggal 1 hari sahaja. Walaupun zahirnya kelihatan seolah-olah sudah tidak banyak kesempatan untuk kita mampu buat apa-apa, namun hakikatnya hari-hari penghujung seperti inilah merupakan saat-saat genting yang menentukan kejayaan Ramadan kita. Ini adalah kerana amalan-amalan kita dinilai mengikut bahagian penutupnya. Oleh itu, mari kita kejar dan kita rebut baki kesempatan yang ada ini. Masa yang tinggal sedikit ini kita isikan dengan banyak mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan jadi orang yang leka di bahagian terakhir perjalanan amal ibadah kita. Takut-takut kalau segala penat lelah kita sepanjang hampir 4 minggu ini akhirnya tidak ke mana. Sebaliknya, marilah
marilah kita sibukkan diri di akhir Ramadan ini dengan banyak berdoa dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kenangkan dosa-dosa yang mungkin masih belum kita pohon pengampunannya. Kita cermin diri dan hati sama ada masih terdapat kesombongan yang belum dilenturkan, atau tumpuk hitam yang masih belum dipadam, atau hasad dengki yang masih belum digantikan dengan kasih sayang, atau hak dan tanggungjawab yang masih tidak ditunaikan, atau tutur bicara lidah yang masih belum dimurnikan daripada kebiasaannya seperti berbohong, memfitnah, mengumpat, mencaci, mengadu domba, atau menjatuhkan maruah sesama saudara. Kemudian kita bermuhasabah apakah masih ada lagi kewajipan salat yang tidak kita kerjakan. Masih ada lagi sifat bakhil yang membuat kita tidak peduli akan keperitan orang lain, atau sifat panas baran dan keras hati yang masih gagal kita lembutkan. Masih adakah lagi nikmat-nikmat Allah yang tidak sudi kita syukuri? Masih adakah lagi ketentuan qada dan qadar yang tidak kita tolak dan kita ingkari? Apakah masih ada silaturahmi yang kita putuskan, atau orang tua yang kita sakiti, atau pasangan hidup yang kita khianati, atau anak-anak yang kita kasari? Maka kita renungkan diri kita seperti ini merupakan muhasabah yang amat perlu kita lakukan di penghujung Ramadan ini, agar kita benar-benar kembali kepada fitrah suci sebagaimana asal kita diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Kita menyemak kembali bagaimana pelaksanaan dan pencapaian ibadah puasa kita sejak awal Ramadan tempoh hari. Tujuannya ialah supaya jika masih terdapat kekurangan yang boleh kita perbaiki, cepat-cepatlah kita perbaikinya. Jika ada kesalahan yang dilakukan, cepat-cepatlah kita istighfar, memohon keampunannya. Jika ada kewajipan yang belum ditunaikan, cepat-cepatlah kita melakukannya. Masa yang tinggal tidak banyak, tetapi masih sempat untuk kita usahakan seberapa yang dapat demi meraih penghujung Ramadan yang penuh barakah. Jangan kita berputus asa daripada mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bagus sekali kalau kita punya perasaan malu apabila kita ni menyedari masih banyak lagi dosa yang kita miliki dan masih banyak kecuaian kita di dalam Ramadan ini. Tetapi janganlah sampai malu kita itu malu yang tidak bertempat, sehingga terlalu malu pula untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah pemilik segala kemegahan, tetapi Allah bukanlah Tuhan yang menyombong tidak mahu memaafkan dosa dan kesalahan. Walau dosa kita setinggi gunung dan seluas lautan, oleh itulah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubatlah walaupun kita disindir ataupun ditertawakan oleh orang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Mu'minun ayat 109 hingga 111, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahu kana fariqun min 'ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. Yang bermaksud, sesungguhnya ada segolongan dari hamba-hambaku berdoa, ya Tuhan kami telah beriman, maka ampunilah kami dan rahmatilah kami, dan Engkau jualah sebaik-baik pemberi rahmat. Lalu kamu pula, yakni orang-orang musyrikin, menjadikan mereka itu bahan ejekan sehingga membuat kamu lupa untuk mengingati aku, dan kamu selalu mentertawakan mereka. Sesungguhnya pada hari ini aku memberi mereka balasan di atas kesabaran mereka itu,
sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang mendapat kejayaan. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Muhasabah diri di penghujung Ramadan ini hendaklah kita iringi juga dengan permohonan doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan kekuatan untuk terus mentaatinya, sentiasa mensyukurinya dan selamanya mengagungkannya walaupun setelah Ramadan meninggalkan kita. Oleh itu, selain kita bermuhasabah, menyimak bagaimana telah kita laksanakan ibadah puasa sepanjang 4 minggu yang lalu ini, kita perlu juga bermuhasabah, menyimak bagaimana bekalan kita untuk selepas Ramadan ini nanti. Kita perlu bertanya kepada diri sendiri, apakah rancangan kita untuk selepas hari raya nanti? Apakah kita akan terus bersemangat untuk melaksanakan perintah-perintah Allah segigih di dalam bulan Ramadan, atau apakah sebaliknya Ramadan kita habis begitu sahaja tanpa sebarang kesan kepada keimanan dan ketakwaan kita? Jangan sampai kita lupa, saudara-saudara, bahawa kita beribadah di dalam bulan Ramadan, bukan beribadah untuk bulan Ramadan. Tuhan kita adalah Allah yang bersifat Ar-Rahman, bukan Ramadan itu Tuhan, sehingga apabila ia berlalu pergi, kita tidak merasa perlu untuk beribadah lagi. Maka isilah sedikit masa Ramadan yang tinggal ini untuk bermuhasabah ke hadapan juga, dengan meneguhkan azam untuk terus beristiqamah menjadi hamba Allah yang baik serta saleh selepas Ramadan. Rasakan benar-benar keindahan hidup dalam keadaan fitrah kemanusiaan kita, yakni kembali dimurnikan Allah Subhanahu wa taala. Rancanglah langkah-langkah kita selanjutnya untuk kehidupan dengan berpandukan pimpinan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kepadamu kami menyembah, untukmu kami serahkan ketaatan dan kami gantungkan segala pengharapan. Kami bersyukur kepadamu di atas hadiah Ramadan yang telah engkau anugerahkan ini. Benarnya janjimu amat kami yakini, dan luasnya pengampunanmu tidak kami ragui. Terimalah amal ketaatan yang sekadarnya telah mampu kami kerjakan, walaupun tidak sebanyak unggas yang terbang di angkasamu, walaupun tidak sederas air yang mengalir di sungai-sungaimu, walaupun tidak semegah gunung yang engkau pacakkan dengan kekuasaanmu, namun kami menaruh sepenuh harapan pada keluasan rahmat dan cintamu, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, pandanglah kami, ya Allah. Pandanglah kami dengan redup pandangan kudusmu yang penuh dengan kelembutan, yang harum dengan keampunan. Ya Allah, seperti mana telah engkau izinkan kami menyambut munculnya Ramadan ini kemarin dengan keimanan, izinkanlah kami diiringi pemergiannya dengan genggaman takwa yang engkau suburkan. Ampuni kami ya Allah, ampuni kami ya Rahman, ampuni kami ya Rahim. Amin ya Rabbal Alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. تقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.